keputusan FAM memilih Kemboja dan Maldives menjadi pasukan pemanas badan menjelang persiapan Piala Mitsubishi Electric AFF 2022 mendapat pandangan berbeza daripada pemerhati dan penyokong skuad Harimau Malaya. Ada yang melontarkan komen, ini tindakan kurang bijak FAM kerana skuad Harimau Malaya sepatutnya mencari pasukan yang mempunyai ranking yang lebih tinggi. Bekas pemain Harimau Malaya era 80-an, Khalid Ali, berharap agar Harimau Malaya mencari lawan yang lebih kuat untuk beradu kekuatan selepas ini. Kim Pan-gon seharusnya mencari lawan yang lebih kuat dalam usaha untuk mengesan kelemahan pasukan sebelum menjelang Piala AFF hujung tahun ini. Namun begitu, beliau tetap percaya bahawa pengendali kelahiran Korea Selatan itu sudah pun mempunyai perancangan tersendiri untuk mempersiapkan pasukan. Namun, Kim Pan-gon berkata, setelah berbincang dengan beberapa pasukan lain serta melakukan penilaian secara dalaman dari pelbagai aspek, akhirnya keputusan dibuat untuk menerima pelawaan daripada pasukan kebangsaan Kemboja dan Maldives. Pemilihan ini adalah berpandukan susunan perjalanan pasukan. Kemboja merupakan salah satu pasukan daripada kumpulan A, yang mana pemilihan pasukan ini sebagai lawan pada perlawanan pemanas badan dilihat bersesuaian dalam usaha kita untuk mengenal pasti perkara-perkara yang perlu diperbaiki selepas pasukan kembali berkumpul untuk kem latihan pusat. Bagi pertemuan dengan Maldives, lawan yang biarpun bukan dari Asia Tenggara tetapi merupakan juara dua kali Piala Persekutuan Bola Sepak Asia Selatan pada 2008 dan 2018. Selain memiliki corak permainan yang hampir sama dengan pasukan-pasukan Asia Tenggara yang lain. Selain itu, Maldives memenangi kedua-dua perlawanan mereka ketika FIFA Days September yang lalu dan merupakan salah satu pasukan terbaru yang telah menentang Laos, pasukan yang akan kita hadapi pada kejohanan nanti. Sudah pastinya, kedua-dua perlawanan pemanas badan ini dilihat bersesuaian dengan persiapan skuad Harimau Malaya, terutama menjelang dua perlawanan awal Piala Mitsubishi Electric AFF 2022 bertemu Myanmar dan Laos sebelum menentang Vietnam dan Singapura.